Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good evening. Okay, our first topic today is factors. This is the first subtopic in chapter 2. Okay, what is factors actually? Okay, factors atau dalam bahasa Melayunya faktor, nah. What are factors? Okay, factors of a number are whole number that can divide the number completely. Maksudnya di sini, kalau ada satu nombor, kita bahagi dengan satu nombor yang lain. Nombor yang kita nak tengok dia sama ada dia factor atau tak. Kita pastikan dia tak ada point lah. Maksudnya contoh, 12 bahagi 4 akan dapat 3 kan. Jadi 3 tu adalah faktor bagi 12. Okey, faktor bagi 12 tu ada banyak lah. Maksudnya apa lagi kali-kali yang boleh dapat 12? 1 kali 12. 2 kali 12, 2 kali 6, 12 kan. 3 kali 4, 12. Jadi, 4 kali 3. So, yang ulang balik tu kira, ni lah kan. Kira dia punya faktor jugalah. Okay, kita tengok contoh. Nah. Okay, contoh pertama. Determine whether 12 is a factor of 36. Okay, cara nak buat? Kita ambil 36 divide by 12. Kita dapat apa? Okey, kan kita dapat satu nombor bulat. Dapat 3 kan? Jadi 3 tu, 12 tu adalah faktor bagi 36. Okey. 12 is a factor of 6. Right. Contoh yang kedua. Determine whether 9 is a factor of 30. Okey, cuba pause set. Kamu cuba check tengok sama ada 9 adalah faktor bagi 30. Okey. Tak boleh kan? 30 tak boleh bahagi dengan 9 kan? Sebab bukan tak boleh bahagi. Dia boleh bahagi tapi dia akan dapat point. Dia dapat point means dia bukan faktor lah. Okey. Thus, 9 is not a factor of 30. Siapa lah hantar WhatsApp bunyi banyak sangat ni. Okey. Okey. Yang ni pula. Tadi dia bagi satu nombor, dia suruh tentukan itu faktor atau tak. Sekarang, dia nak suruh senaraikan semua faktor. Okay. Macam mana nak buat? Kita tengok. Nah. 18 kan? Nombor dia ialah 18. Jadi, 18 yang pertama ialah 1 kali 18. 1 times 8. Kan? So, 1 and 18 tu adalah factor of 18. Okay. 1 dengan 18 tu factor. Tapi, bantu juga lagi. Apa lagi kali-kali yang dapat 18? Ni kamu kena pandai sifir lah. Okay, 2 times 9. So, 2 darab 9 adalah 18. Jadi, 2 and 9 are factors of 18. Then lagi, 3 kali 6. Okay, 3 and 6 pun adalah factors of 18. And then, apa ada lagi? 4, 5, 6. Jadi, tak ada lah kan? Okay, 6. 6 sebab sini dah ada 6. And sini dah ada 6. So, tak payahlah ulang. 6 dah masuk kan? Lagi 18 kali 1. Okey, 18 pun dah ada dah sini. Okay, so yang mana dah ada tak payah ulang lah. Jadi itu je. Okey. Kita gabungkan semua. Therefore, factors of 18 are okey, 1 2 3 6 9 and 18. Okey, where does it come? Take all the numbers there, okey, and put here. So itulah jawapan kalau dia suruh listkan semua faktor bagi 18. Okay, saya bagi satu lagi contoh. Saya nak kamu cuba buat dulu. Pausekan dulu video ni dan cuba buat dan saya check tengok sama tak dengan jawapan kamu. Alright. Okay, list all the factors of 50. Okay, sepatutnya semua dah cuba. Okay, bolehlah view balik. Okay, apakah faktor 50? Yang pertama adalah 50 darab. 1 darab 50. Okay. Then, 2 darab 25. 3 darab. Okay, no kan? 4, no. 5, okay, ada 5. So, 5 times 10. Okay, times 10. And then, 5, 6, 7, 8. Tak ada lah. Sampai 10. 10 pun 10 times 5. So, patah balik kan? Jadi, kita ambil semua itu. Apa jawapannya? Okay, therefore, factors of... Oh, sorry. Saya... Alamak. Puan ni kalau... Sorry, saya berbetul lah. Therefore, factors of 50 kat sini lah. 50 are 1, 2, 5, 10, 20 and 50. Dari mana? Dari semua tu lah. Ok,
Okey, ambil semua dan senaraikan di bawah. Okey, that's what we call factors. Sekejap lagi dah habis baca tengok video ni, cuba buat latihan dalam Google Classroom yang saya bagi.